Keputusan semasa pergerakan Puteri UMNO Malaysia, pengerusi tetap Azliza binti Azizan menang tanpa bertanding. Timbalan pengerusi tetap Nurul Huda binti Nordin Ahmad menang tanpa bertanding. Ketua Pergerakan Puteri UMNO Malaysia, Mas Emiyati binti Samsudin, 136 undi, 138 undi. Jamilah Hanim binti Osman, 43 undi. Ini bermakna Mas Emiyati binti Samsudin adalah Ketua Pergerakan Puteri UMNO Malaysia. Naib Ketua Zahida binti Zarik Khan, 99 undi. Nur Sabrina binti Muhammad Nur, 50 undi. Nazlia binti Ali, 33 undi. Ini bermakna Zahida binti Zarik Khan adalah naib ketua puteri yang baru. Exco-exco puteri Isparina binti Muhammad Ali, Jun Artisha binti Muhammad Nazari, Nur Asima binti Mat Noa, Nur Hidayah binti Muhammad Syahib Syuhaimi, Nur Wahida binti Patuan, Azlina Azma binti Muhammad Azmi, Asfalinda binti Anwar, Nurmala binti Rasik, Nur Madiana binti Kamarudin, Nurul Huda binti Marsidin, Mimi Haryani binti Alias, Azura binti Muhammad Afandi, Nur Fahana binti Alham, Nur Aiza binti Hasan, Julie binti Sabran, Junaida binti Mat Ishaq, Haziqah Nasirah binti Zul Bahri, Nur Huda binti Abdul Karim, Nasibah binti Ismail, Nur Hazrina binti Muhammad Hashim.